Tengku. Dah. Alright. Hello, hello. Ah, mari review hotel di Petaling Street. Mana hotel ni? Oyo 761. Ya, super ya. Jadi nama super. Super Oyo 761 City Hotel. Kat mana? Tingkat 5. Tingkat 5. Dekat gila dengan Petaling Street. Macam literally kau baling batu pun sampai. Ada dua jenis bilik untuk ditunjukkan. Bilik yang pertama, double room. Eh, dapat bilik. Lima kustus je, Jo. Ah, ni bilik dia. Letak stopper. Dia ada stopper. Kita letakkan stopper. Ah, ni je lah. Ada almari. Tak ada tingkap ya. Tingkap banyak bilik kat hotel ni. Bilik kat hotel. Bilik kat KL ni. Sebenarnya tak ada tingkap. Dia tipu-tipu je. Almari. Besar. Macam... kau boleh simpan anak kau lah kat sini. Kalau tak nak bawa dia ni lah. Kan? Ah, bed. Lampu tak tahu tak mana. Okay. Tetapi lampu tak hidup lah pula. Tak apalah, nasib baiklah aku dia tak kisah sangat kan. Tapi lampu dia tak hidup kan. Sekejap. Ni yang bilik air. Tak ada. Patutnya lampu tu nyala ke kena tarik? Bukan. Oh, bukan. Itu jatuh. Apa chandelier punya crystal? Dan juga dia ada en suite bilik air. Dia ada shower, toilet. Besar juga. Apa boleh kata-kata tu? Boleh lah nak basuh baju kat situ. Ada TV. TV. Meja. Tak ada kettle. Tapi dia ada cawan. Dan juga dia bagi tadi ni. Dia bagi apa ni? Tuala. Dia bagi tuala. Dekat bawah tu boleh ambil map ni. Map nak jalan KL. Ha, tengoklah. Besar map. Ha. Walk in a day. Mana kau nak jalan kat KL. Ya. Yeah. Right. Okay. Mari kita tengok bilik nombor 2. Itu. Bilik. Kau bilik single. Bilik twin. Double. Twin. Twin room. 59. 509. Apek ni dia memang sikit. Tak ada, nak review kejap. Bye. Sebenarnya sama aje. Cuma bezanya kat sini adalah lampu dia berfungsi. Ada dua. Katil. I think ukuran dia macam sama. Kan? Ukuran macam sama. Sama aje. Ada bilik. Ada bilik. Ada almari. Tapi yang ini ada plus. Dia ada hanger. Bilik aku tadi miskin. Lampu rosak. Why? I always get macam tu. TV. TV yang risau dia bagi remote. Kalau tak bagi minta. Oh, ada ni. Wi-Fi free kak. Wi-Fi password pun dia bagi. Tapi tak nak tunjuk lah. Nanti dia marah aku pula. Astro 2345 je. Ada cermin. Oh, kau punya bilik air tak terang. Bilik air aku terang. sama je. Tapi nampak macam my bathroom a bit longer. Ni nampak macam pendek sikit. Right. Itu dia. So, berapa ringgit? Dia macam murah je. Macam RM70. RM60. Tapi itu sebab aku ada kupon. Okay, so recommended ke? Entahlah, kalau kau rasa duit kau tak ada apa-apa, duduk sini je. Okay, bye.